Hi everyone. Lawa punya. Comot eh. Oh. Okay kot. Balik kerja. Haa. Cantik hidung. Hidung pun dah sengit dah. Hidung pun sengit. Tak jual shampoo ke? Dah lama tak buat live tau actually. Baru nak buat live balik sebab sakit mata. Lunch apa? Lunch ala-ala Jepun. Main makan ikan temenung. Bakar cicak yang asam. Ambuih. Sedapnya. Macam makcik-makcik cikgu. Assalamualaikum. Macam anak Arab. Allah. Anak Arab ni anak, anak mamuk. Salam. Khabar. Baik. Lama dah nampak. Aduh je. Saya tanya. Tadi kata sana suji ni kumis tu. Kalau nak suka spicy. Sup lah. Yang mana? You pour dah. Yang stew. Beef stew. Yang ada radish. Ada beef. Dalam dia. Klepot dalam klepot hijau tu. Yang yang pak. Ada daikon tu. Satu lagi tukar nasi dua. Oh nak nasi nak dua je lah. Haa nasi dua. Satu lagi apa tak? Yang tu sahaja lah. Haa yang tu satu lagi burger tu lah. Yang kata tu je. Haa burger tu normal lah. Haa itu lah kot. Itu je lah. Haa ya, sup tu tak makan. Oh sup tak makan. Ya kan nak bagi satu rasa spicy sup ke apa. Haa tak payahlah. Haa tukar tak di sister tu. Haa nak kelaskan ke jadi? Sagi sagi. Haa thank you. Lama tak lihat Mawa. Aduh je. Hello hi. Actually memang lama tak buat live sebab mata tak sihat. Baru baik since dah 2 minggu. Thank you bagi gift. Dua minggu recover. So doktor tak bagi pakai lens. Kena pakai spek. Dah 2 weeks. Ha. Okay. Tak idola. Ayuh. Tak idola dah. Mata pun. Tak ada beg kuning. Tak on beg kuning. Baru dah baru nak online balik sebab dah lama tak buat live kan. Lepas tu nak tengok-tengok jadi macam cikgu sekolah korang. Tak comel, comot. Mana bebek? Mana ni suruh siap? Mana tunjuk rambut? Nanti want to see. Show your hair. Show your hair. Sini, sini. Sini lah mana nak nampak. Sini. Sini, sini. Yang menguap tutup mulut lah eh. Pagi-pagi gosok gigi. Tak gosok gigi sebab ha? Malas. Tak gosok gigi. Tadi mami gosok antenya. Gosok sampai 2 kali, 3 kali. Aku nyanyi hamnya gigi. Mari mami besar. Okay, ini nonik lah. Nonik? Nonik lah. Okay, nonik. Thank you. Tak usah gigi, Mariam. Aunty kata, tadi mami gosok tu benda apa? Gosok sampai tenyeh gigi hang. 3 kali. Gosok. Satu hari mami gosok 3 kali. 3 kali, 3 hari. Malam 3, pagi 3, petang 3. Ha. Meja kecil. Melu. Hmm.
duduk sini baru nampak aku pun. Kalau dekat nampak mami gemuk nampak. Peminat nombor satu Ayu. Apa yang sedap? Apa ni? Gemuk dah hampa. Apa yang pelik? Apa dia yang pelik? Mari, masih dah. Gemuklah. Dah nak 30 kilo dah. Malam, malam, malam. Everyone asking you. Malam, tunjuk. Kepuk-kepuk rambut dia. Kemudian mengantuk. Okey, nanti kita buat live lagi tau. Cik tak sekolah ke hari ni? Belum, Mariam kan? Oh, ya. Mariam start sekolah bulan depan. Okay, everyone. Nanti kita buat live lagi tau. Sebab saja nak on live balik. Dah berapa minggu lah. Tak boleh buat live buat mata tak sihat kan? Lepas tu tak boleh pakai lens, kena pakai spek. Dan macam cikgu sekolah dengar marah. Hi everyone. Happy lunch. Selamat lunch.